Assalamualaikum dan salam sejahtera. So hari ni cikgu nak ajar kamu macam mana nak jawab soalan nombor 6 ya. Okay, dia kata kat sini antara yang berikut manakah tidak boleh diterbitkan sebagai unit tekanan. Okay, yang pertama kita kena tahu apa formula untuk tekanan, iaitu tekanan sama dengan P sama dengan F over A. Okay, so jadi di mana F adalah Newton bagikan dengan luas, iaitu M kuasa 2. So jadi dia boleh jadi Newton M kuasa negatif 2 ataupun Pascal. Okay, so jadi A ni dia kata tidak kan. So jadi A ni dia adalah formula tekanan lah. So jadi tak boleh ambil ni. Okay, kemudian B, mass darab, jisim darab percutan darab bahagi dengan luas. Okay, so jadi kita tahu formula ni, formula F sama dengan MA ya, iaitu jisim darabkan dengan percutan. Inilah jisim darab dengan percutan. So jadi bahagikan dengan area kan. So jadi sama. So jadi ni B ni masih samalah sebab mass dan acceleration ni adalah F. Iaitu MA. Okey, so jadi B masih tak masih boleh jadi formula tekanan lah. Okey, lepas tu kita tengok C. Okey, jawapan dia kat sini adalah C. Okey, tapi nanti kita tengok C. Okey, kalau tengok C, okay, C force darab displacement. So force darabkan dengan displacement bahagikan dengan density. Density ketupatan ya. Ketupatan dengan mass bahagi dengan isi padu. So jadi kg M kuasa negatif 3. So jadi cikgu letak sini. Ini unit dia adalah kg M kuasa negatif 3. So jadi F ni dia punya unit SI dia adalah kg MS negatif 2 ya. Iaitu F kan sama dengan MA. So M adalah kg, A adalah MS negatif 2. So kita tak sini. Lepas tu darabkan dengan distance, iaitu meter, bahagikan dengan kg M kuasa negatif 3. So kita potong. So dia jadi M kuasa 2. Dia jadi M kuasa 2 S negatif 2 bahagikan dengan M kuasa negatif 3. So ni jadi M dia bagi-bagi. So jadi M kuasa 5 lah. So tu sebab dia bukan sebab dia tak boleh jadi unit SI untuk dia tak boleh jadi formula tekanan. Ok, kita tengok D pula. Ok, D, okay, D adalah length unit SI dia adalah meter darab. Okay, ketupatan tadi kg ketupatan sama dengan rho sama dengan M over V. So jadi M adalah kg bahagikan dengan isi padu M kuasa 3. So jadi sini jadi kg M kuasa negatif 3. So ini negatif 3 darabkan dengan percutan, iaitu MS negatif 2. So jadi ni jadi M. Okay, ni kita guna indices lah kan. Index 1 campur tolak 3 campur negatif 2. Okay, sorry, R1 consider equals 1 kan. Okay, ni equals 1. Lepas tu ni kg dia kan. So dari sini jadi kg S negatif 2. So jadi kg 1 tak tolak 3, so negatif 2, negatif 2 campur 1, jadi M negatif 1, S kuasa negatif 2. Ok, kita nak tengok betul ke dia punya ni boleh untuk tekanan. Ok, so jadi tengok P sama dengan F over A. So F adalah ni kan, MA ni kan. So jadi KG MS negatif 2. So jadi sini kita boleh tulis sini kg MS negatif 2. Okay, percutan area unit dia adalah M kuasa 2. So
So jadi sini M kuasa 2. Sini tu dipotong. So jadi sini jadi JJ, M kuasa negatif 1, S negatif 2. So ni sama, ni dengan ni sama. So jadi kita boleh terima lah. So jadi itulah sebab jawapan dia adalah C. Okay, so itu saja. Sekian, terima kasih.